Oi. Dah ada lagi. Ya, ni Mercedes. Rosak lagi, betul. Yang tapi kali ini model B-Class W245. Apa isu dia? Isu dia, customer datang, komplain, dia kata kereta dia tak boleh start. Sebelum tu, steering jadi keras. Dia off, nak start balik dia tak boleh. Jumper ke, tukar bateri ke, tukar kereta je belum lagi. Tak jadi juga. Start tak mau. Kita panggil lah owner towing kan, untuk kita check. So, sekarang ni, kita dalam proses troubleshooting kereta B-Class W245. So, let's go. Okay, kat sini, depan ni adalah wiring lah. And then kat sini, front sem. Dan ini adalah dia punya relay punya box lah kan. So, kat sini, bila kita check, dia punya, ni relay starter. Ni relay starter Ni relay starter ada 5 kaki. Okay. So, bila kita check, wire dia, okay, ni wire 30. Wire 30 ni adalah wire direct battery. 87 adalah wire switch starter. Okay, sepatutnya wire 30 ni, dia direct battery, dia dapat 12 volt. Tapi, which is wire ni lah. Sepatutnya sini dia ada current. Tapi, isu dia sekarang, dia tak ada current. So, sepatutnya, ini wire 30. Wire 30, 12 volt. Dia takkan boleh ada continuity. Maksudnya, dia tak boleh ada arus dekat dalam ground. Ni ground, ni grounding. Grounding dengan supply dia tak boleh sekali. Dia kena asing. Tapi yang ini, isu dia sekarang, okay, sini sepatutnya current. Current dengan ground. Nampak? Dia ada continuity. Maksudnya dia ada arus yang wire yang short dekat body tau. Sebab tu dia ada continuity. Sepatutnya dia tak boleh ada continuity. Itulah hukum alam dia. So sekarang ni kita nak cari mana pergi wire ni yang short dekat body. Jawapan dia kat sini. Jom. Okay, so kita buat short listing lah kat sini kan. Daripada fuse box ni kita tengok, okay, fuse 10, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Kita dah remark lah, blow motor, rotary light switch, reverse light, ESP, airbag, starter, instrument cluster, washer nozzle heater, electric power steering. Okay. So sekarang ni, semua dalam fuse ni dah ada control dengan fuse 70. Tapi 70 dia tak ada continuity. Pula. Lepas tu sekarang ni kita check. Okay, tengok ni Okay, so sekarang ni kita dah short listing. Bila dah check, kita short listing kan, pendekkan cerita, tinggal fuse 21 30 ampere dengan fuse 23 75 ampere. Washer nozzle heater. Okay, so fuse 21 30 ampere. Okay, kita tengok kat sini. Tengok. Dia ada continuity lah. Dah ada continuity. Okay, nampak? Dengan fuse 23. Yang ni. Okay, lepas tu kalau kita cabut fuse ni apa jadi? Okay, kita try cabut tengok. Fuse 30. Hilang. Maksudnya dia dah tak ada dah short to body. Okay. Tapi yang ni fuse starter. Fuse starter kita dah cabut dah semua wire-wire terminal positif yang besar-besar, semua kita dah cabut. So maksudnya bukan dia lah. Okay, kita pasang balik. Nampak dia bunyi balik. Lepas tu fuse nombor 23. Hilang juga. So, kita tengok balik. Fuse nombor 23. Washer nozzle heater. Okay. Kita tengok, washer nozzle heater dia dekat sini. So, tadi kita tengok fuse nombor 23, 7.5 amp, dia control washer heater. So, benda tu dekat sini. Okay, soket ni. Kecil je. So, kalau kita cabut benda ni, kita tengok apa jadi.
Okey ke tak okey? Kita tengok ada lagi tak short to body. Okey, tengok ni. Kita dah cabut dah ni. Kita dah cabut dah soket tadi. Soket nombor 23. Fuse nombor 23. Nampak? Dia dah tak ada dah continuity. Dia dah tak ada dah continuity. Dia dah tak ada. Bang, pasang balik bang. Nampak? Kalau pasang balik soket. Dah ada short to body. Cabut bang. Woi, cabut. Nampak? Kita cabut. Terus hilang. Jadi kat sini problem dia adalah washer heater nozzle tu lah yang problem. So kita perlu gantikan dan problem dia selesai. Tapi nak cari dia korang tengoklah macam mana. Korang nilai lah sendiri ni. Lagi. Susah kan? Susah nak cari masalah kereta ni. Nanti saya harap 2036 adalah kereta boleh bercakap. Senang sikit, tak payah susah macam ni. Okay, so sekarang ni problem pun kita dah jumpa. Kita dah identify problem dia dekat mana. Menjadi ke tak? Nantikan dekat part 2. Stay tune.